Salah seorang mangsa nahas yang mengorbankan 3 nyawa menunjukkan perubahan sikap seolah-olah tahu akan pergi buat selama-lamanya sebelum terlibat kemalangan maut di kilometer 63.5 Jalan Alor Setar, Butterworth awal pagi semalam. Safina Zakaria, 48 tahun, ibu kepada almarhum Muhammad Izzani Muhammad Tua, 15 tahun, berkata anaknya berkelakuan manja dengan memeluk dan mencium pipinya sebelum tidur pada malam Sabtu lalu. Dia peluk, dia cium pipi. Pulang tak akhir tengok dia. Tak apa. Abang saya ingat dia. Cik kau. Dia bekerja dah. Pergi sekolah part time. Oh. Makcik ibu tu kan. Oh. Dia sajalah minta nak kerja. Tak apalah kan, kerja lah. Sebab dia ulang dekat sangat lah pantai tu dengan Mahfuz. Menurutnya, Muhammad Izzani tinggal bersama sepupunya di Taman Semarak kerana bekerja sambilan di sebuah kedai makan di kawasan itu. Terdahulu dalam kejadian kira-kira pukul 2.30 pagi tadi, 3 remaja maut manakala 2 lagi cedera selepas kereta dinaiki mereka terbabas sebelum hilang kawalan lalu merempuh pembahagi jalan. 2 lagi yang maut ialah Muhammad Aiman Ahmad Rosli dan Muhammad Iman Muhammad Tahir yang masing-masing berusia 17 tahun.